Dia tu dia tu kan tanya pula lagi nanti dia same thing nanti dia akan dekat yang itu permanen sekali merasmikan. Dipersilakan Encik Chiang Wei Mei dari Jalan Kampar Tanjung Kuala yang berbahagia Dr. Haji Manang Ibn Abdul Kadir bersama Ibu Hormat. Dari satu Malaysia adalah dari jam 10 pagi hingga jam 10 malam setiap hari 365 hari setahun termasuk hari cuti. Klinik Satu Malaysia ini akses masyarakat untuk mendapatkan rawatan. Ada lagi tak? Yang IC punya. Ada yang kejap dia kan? Yang dia. Counterfeit. Tapi dia nampak macam real lah. Soalnya akan register produk lah. Dia kombi, dia comfort, dia comfort. Dari PD Jo, 设立。那作为这个北部的一个中心，哦，我们要想要去争取的，要跟那个卫生部争取的一项那个项目，李瑞全眼科专科医生呢，他没有，他在这边他有这个医院要在霹雳州设立一个私人的眼科中心。有关这个元旦以及那个圣诞节的活动，那就是我本月31号举行的。其实打从一开始，我们都有非常紧密的这个保安，我们会尽力这个务必在保安工作方面呢做得最好啊，那么呢确保说每一个来参与的这些人士的安全呢得到保障。